Siap-siap tu nak pergi mana ya Kak? So, hari ni saya nak pergi ke rumah kawan saya yang berasal daripada Afghanistan tetapi telah menetap lama di Jerman. So, dia akan mengajar saya memasak Afghan food. So, tak sabarnya nak berbuka puasa makanan Afghan. So, jom siap-siap cepat-cepat, kita nak kena pergi dah. Dia dah tunggu dah ni. Okay, let's go. Assalamualaikum, salam Ramadan Karim. So, hari ni kawan saya Zainab akan mengajar saya macam mana nak buat nasi kabuli palau. Nasi kabuli. So, nampak sedap kan? Saya pernah merasakannya, sangat sedap. So, now saya nak dia ajar saya buat nasi ni untuk saya berbuka puasa pada hari. Zainab ini adalah kawan saya yang telah menetap di Germany sejak lama, berkurun lamanya, tapi dia berasal daripada Afghanistan. Wann bist du denn? 6 Jahre alt. Genau, seitdem ich 6 bin, lebe ich in Deutschland, also seit 30 Jahren und bin hier aufgewachsen, zur Schule gegangen. Ja, 30 tahun dah dia tinggal kat sini sejak dia umur 6 tahun. 6 Jahre alt bist du denn hier gekommen? Ja. Ya, so 30 tahun dah dia di perantauan tapi tidak pernah lupa juga asal usulnya. So, jom saksikan bagaimana kami memasak Kabuli palau. Viel Spaß beim Zugucken. So, apa yang kita perlukan? So, was brauchen wir? Wir brauchen natürlich Lammfleisch, das ist egal ob Lammschulter oder Lammkeule. Kambing. Dann brauchen wir Reis, das ist Zählerreis. Zählerreis? Genau, die haben so große Körner, was wir immer gerne essen, weil das nicht klebt. Ya, ini nasi daripada special nasi, nama dia daripada Zählerreis. Is it so ähnlich wie Basmati? So ähnlich, ja. Dia similar dengan Basmati hat tapi so große lange Körner. Dia panjang. Habe ich aber 3 Stunden vorher schon in Wasser eingelegt. Basuh dan kemudian rendamkan dalam air selama 3 jam. Okay. Oder mehr als sogar besser. Lagi lama lagi bagus. Dann brauchen wir natürlich Zwiebeln. Salah. Und Kardamom. Kardamom, okay. Ja, sagen wir Hehl auf unserer Sprache. Dann brauchen wir etwas Zucker. Sugar, gula. Nee, andersrum, das ist Salz und das ist Zucker. Garam dan gula, jangan terbalik. Und wir brauchen ein bisschen Knoblauchpaste. Bawang putih. Pfeffer. Pepper ist immer gut. Hitam. Öl. Minyak. Dann zum Garnieren brauchen wir Karotten, die ich vorher in dünnen Streifen geschnitten habe. Lobak merah. Und Rosinen. Kismis. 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 Sie sagen auch Kismis. Sagt ihr Kismis? Ja, wir sagen Kismis. Wir sagen Kismis. Ja, Kismis. Similar. Ja. Wollen wir jetzt schon anfangen? Mari kita mulakan wir können gerne mit dem Fleisch anfangen, weil das braucht am meisten. Okay, kita bermula dengan kambing dahulu sebab dia memerlukan masa yang lama. Genau. Wir machen erstmal die Zwiebeln klein. 3 kleine Zwiebeln, also 2 große oder 3 mittlere. Ne? Carrot dia telah dipotong sebegini ya. Bagi kecil-kecil halus-halus, dia dah prepare siap-siap. Sekarang kita akan menggoreng. Genau, jetzt machen wir ein bisschen Öl rein. Wir braten jetzt die Zwiebeln an. Ja. Danach machen wir das Fleisch rum. So, ich mache das jetzt rein. Braten wir schön an. Ja. Und dann kommen hier Genau. Kemudian akan masukkan bawang putih. Tapi bawang putih dia dah hancurkan jadi macam like paste. Ya, seperti ini. Welche ist besser? Ich benutze das. Ja. Aber frisch ist natürlich auch gut. Ja. Zum Anbraten, lecker. Zwiebeln ist auch schon lecker. Lambat lagi kami berbuka puasa. Sekarang baru pukul 11 Uhr.
Hong Sen and 11, pukul 11.15. Kami akan berbuka pada 8.29 macam tu, 8.30. Tetapi untuk orang Afghanistan, orang buka lagi lah. Ja, so circa 25 Minuten später. Bila betul-betul gelap, bila tak ada langsung dah matahari, betul-betul gelap, barulah orang boleh makan. Begitu cara mereka. Machen Knoblauch rein. Ya. Knoblauch. Bawang putih. Machen ein bisschen Garam Masala rein. Garam masala. Das Fleisch kommt rein. Hari ni dia jadi chef. Soalnya saya masak di rumah. Oh ya. Lecker. Oh. Lala. Riecht schon so gut. Kemudian akan masukkan air ke dalam, air panas. Kiranya buat macam like sup daging lah. Cuma ada garam masala di dalamnya. Oh, sedap kurang. Tak sah semua kulit ya? Kurang aku suka. Macam tu stop. Ja. Kita masukkan air panas. Stopp. Mach das immer so machen. So dia mengikut perasa, mengikut rasa. Sebagai ibu ya, bila selalu masak mesti kita agak-agak lah garam. Kita tak boleh cakap 1 sudu, 2 sudu. Just like agak-agak. Zang agak-agak. So that's it. Ja, genau. Agak-agak. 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 Masala rein. Sister agak-agak tau. Oh dia dah sudah saya tidak kan. So saya memakai apron sebabkan baju saya warna putih. Seram. So, wir machen das jetzt zu. Für circa, für circa eine halbe Stunde. Setengah jam kita biarkan dia masak. Dibiarkan sampailah dah bergelegak, sampai dah ada keluar asap bunyi macam tu, dan barulah dia akan tukar ke supu yang sederhana. Tidak. Sampai kita nak gorengkan carrot itu dengan kismis, bersama kismis. Oh, susah boleh kismis. Kismis kommt am Ende. Okay. Weil das nur kurz angebraten Ya, dah sudah. Ya, Nanya is pakai. Ya. Ya, saya yang memakai apron, tapi nampaknya saya tak masak langsung. Siap gesagt, ich habe Schüsselan, aber ini adalah baju tipikal daripada Afghanistan. Ja, das ist das, was man zu Hause anzieht. Ya, inilah pakaian normal yang orang pakai masa dekat dalam rumah. Saya pakai ni pun only for today, not every day. Mein Mann sagt immer, hast du deinen Schlafanzug an? Husband dia kata, kau pakai baju tidur ke? Findet das komisch. Si dah berasap-rasap dah, kejap lagi akan bunyi. So, dimasukkan gula untuk macam jadikan dia caramelize. Lubak merah. Dann kommt dann diese Karotte mit Reis dann nachher, ne? Ja, ganz zum Schluss. Ganz zum Schluss. Ending. Di akhirnya itu. Tapi sementara kita menunggu daging tu masak. So, sebab itulah. Zum schön machen, ne? Auf den Reis. Das schmeckt auch sehr gut. Wasser reingemacht, damit es ein bisschen weich wird, ne? Dia letakkan sedikit air supaya carrot itu jadi lebih lembut. Perut saya sudah berbunyi. Nasi wie viel Reis hast du eigentlich genommen? Ich zeige dir gleich, 5 Tassen davon. Oh, 5. Oh, untuk für deine Familie. Für uns alle. Oh, 5 cawan beras sahaja untuk 11 orang. Nampak je sekarang kurang, tapi kejap lagi akan jadi banyak. So, Zainab mempunyai 2 orang anak. Du hast 2 Kinder, ya? Ich habe 2 Kinder. Und du hast? Ich habe 4 Kinder, of course. I have 4 kids. Diorang memang suka ketawakan. So, kita nantikan. Jetzt mach. Nampak tu? Dah berasap-rasap, guys. Dia naik ke atas, bermakna dah nak masak. Jetzt mach das jetzt. Mach mal ein bisschen niedriger. Sekarang dia rendahkan suhu. Ini akan dimasak bersama dengan nasi. So, tak perlulah masak betul-betul masak daging itu sebab nanti pun akan dimasak bersama beras, bersama nasi. Dia macam lebih kurang macam buat biryani lah. So, ini biryani adalah Afghan dengan India ada banyak persamaan. Sebab itu kalau anda tengok dia punya baju pun, dia pun pandai klamotten tau ya. Ada banyak lebih kurang macam India. Indische Filme, indische Klamotten. She's also a fan for Shah Rukh Khan, guys. So, jetzt ist
schon soweit. Jetzt machen wir die Rosinen kurz rein. Kita boleh letak Schön glasig, das glänzt schön jetzt. Ne? Macam ni ya, boleh nampak dia macam dah berkilat dah. Carrot itu. Di dalam. Ja, das ist gleich fertig. Dah siap. Daging je yang dah siap. So kita keluarkan daging tu untuk kemudian kita buat kemudian ya. Okay, hari ini sup ini kita akan perlukan untuk masak nasi nanti. Close up. Nampak ke tidak? Mencabar keimananku. Sekarang tiba masanya untuk kita masak nasi. Saya terpaksa bawa periuk yang besar kerana saya mempunyai keluarga yang besar, ramai. So kita masak je lah daripada periuk kami. Kita isikan air setengah daripada periuk ini. Heißes Wasser. Untuk air panas nanti. Dan supaya cepat lagi masak. Seperti masak nasi lah actually. Cuma perbezaan ni diorang rendamkan nasi ini dulu. Diorang rendamkan beras. Beras dulu direndam supaya dia mengembang. Dia makan shrimp and rice and basah ada lagi. Ja? Ja. Jetzt Wasser und dann Reis kommt und dann gleich kochen. Deswegen nennen wir Yakdama. Also mit einem Mal alles. Einmal kata dia bagaimana kat Malaysia kita masak nasi. Kita masak nasi kan kita kena sukat air tu kan. Tak boleh letak air sesuka hati. Jadi macam mereka letak je air banyak-banyak. So lepas ni kita akan tapiskan nasi tu. Ya. Ja? Verstanden? Gut. So. Das Wasser ist. Es muss richtig blubbern, ne? Kena bubble. Kena masak lah. Bagi dia betul-betul masak. Dan bilang. So, dass es nicht ganz, also wenn du die Kerne dann so mit den Fingern so zerdrückst, ne? Dass es so leicht geht, aber nicht, es braucht nicht ganz durch sein, weil wir danach noch denken. Okay. Sekarang masukkan nasi sedikit demi sedikit beras sebelum masak lagi. Dia test ya. Macam kalau dah agak lembut, bukan dia cukup masak, separuh masak. Pelik kan cara mereka memasak sebab mereka akan tapiskan nasi ini. Interesting. Ja. Inilah yang bagusnya bila kita berkawan dengan bermacam-macam bangsa. So kita akan sentiasa mempelajari baru punya culture adat. Kita cara masak, cara macam-macam makanan. So lagi kembangkan lidah kita. Normalerweise wie lange? Dauert nicht lange. Vielleicht 5 Minuten. So dalam masa 5 minit begitu kita masakkan nasi tu. Sebab kita tak boleh bagi nasi tu masak betul. Before tu pun dia dah rendam kan. So dia dah cukup lembut. Dan kemudian dia masak, kita tak boleh masakkan dengan betul. Dan dia akan masakkan dengan air sup daging tu tadi. Dan sekarang jadi nasi. Nasi ini dia akan steamkan bersama dengan sup daging yang tadi kita rebus. Sekarang dia letak sugar dan untuk dapatkan warna. So jika kita lihat gula ni makin lama dah makin gelap. Kita kena tunggu sampai dia jadi keperangan. Dan kemudian kita akan letakkan dia ke dalam nasi tersebut. Beginilah cara orang Afghan belajar. Sebut kita. Aber sehr fein, genau. Ya, sangat sopan sebab dia hanya gerak di bawah saja. Dan gerak sikit di bawah. Slowly just. Anda tahu apa slowly? Also, das ist so heiß, ja? Das ist richtig heiß. Weißt du, was das ist? Das war Zucker, ne? Ja. Was ist das?
Sugar, gula. Andersrum. Salz und das ist Zucker. Garam dan gula, jangan terbalik. Ich habe schon gewundert. Okay, cut. Tidak salah. Bitte ja nicht. Das ist peinlich. Kita orang tertaruh garam, okay? So, actually gula. Und alles ist voll. Itulah dia bila banyak bercakap. Da ist doch Zucker. Oh mein Gott. Saya dah beli dah. Ich habe auch nicht Ja, warum die Farbe ist das? Warum dauert das so lange? Warum gar nicht schmeckt das gar nichts, ne? Und du sagst auch nicht. Ich dachte, dein Zucker ist anders. Das ist Zucker. Again, sugar, gula. Oh mein Gott. Sekarang ni barulah gula. Macam dah habis ni aufgenommen bisa andere Farbe. Dia sugar, gula. Kita boleh lihat dia dah melting dan akan jadi keperangan. So, dia kemudian dia akan masukkan nasi-nasi tersebut. Und das kommt jetzt noch drauf, damit dieser Geruch oder dieses Flavor so richtig so Dia zum akan Vorschein masukkan minyak selepas ini supaya ada rasa. Rasa tu lebih serap, menyerap lagi rasa tersebut. Normal punya minyak sahaja. Panaskan dan kemudian dia akan letakkan ke dalam ni. Tengok sekarang dia masukkan minyak tersebut. Oh. So. Dan terusnya kita akan masukkan Rein. lecker. Alles fertig ist. Okay, kalau sekarang ni dia macam kira steamkan nasi tersebut dengan semua bahan-bahan yang ada di dalam ini. Kemudian nanti dia akan keluarkan balik semuanya dan dia akan surukkan daging-daging tu ke dalam nasi tersebut. Dia akan tutupkan dengan kain dan tutup kat dalam situ supaya jadi macam steam. Kain dan semua. So. Inilah dia. Very traditional. Ja. Wenn es knackt macht. Kena? Ya. Nak bunyi klik kan? Dia klik macam tu kan? So kita letakkan dalam suhu yang sederhana. Dia tengah masak kat dalam tu bersama minyak tu. Kita tutupkan dia seperti begini untuk kita steamkan nasi tersebut. Fertig. Kabuli palau. Palau adalah nasi dalam bahasa Afghan. Macam mana kita nak tahu dia? Kita kena sentuh nasi tu. Wir müssen dann anfassen den Reis. Das ist dann schon weich. Ja? Bila dah lembut, maknanya dah sudah masak. Lecker. Kita nasi. Walaupun Zainab ini menetap di Germany, tapi dia masih bercakap dalam bahasa ibunda dia. Kita boleh tengok. Dia tengah cakap dengan mak dia. Okay, saya. Ja. So, nampaknya semuanya sudah selesai. Zainab nak tunjuk macam mana dia nak serve nasi ni. Genau, jetzt servieren wir das. Afghan Style. Afghan Style. Sedapnya guys. Nehmen wir mal das Fleisch immer raus erstmal. Okay, first dia keluarkan semua daging-daging tersebut. So baik, sangat lembut. Dan keluarkan yang carrot dengan kismis tadi juga. Apa yang keluarkan semuanya dan kita gaul aja. Oh.
good odds. So nice, guys. Okay. So. Und dann verstecken wir das Fleisch da rein. So wie daging tu. So wie Dings halt, ne? Ja. Du kannst auch gerne das Fleisch hier reinmachen. Aber so wie. Wie viel? Berapa? Das buat je. Ich habe Angst, es ist kaputt. Diese Fleisch lembut sangat daging tu. So nice. Und da wir nur zu zweit sind, reicht das, glaube ich. Okay. Dann machen wir wieder ein bisschen Reis drauf. Das ist dann immer so eine Überraschung, wenn man das dann auf den Teller macht. Inilah dia punya point kenapa dia surupkan supaya nak macam bagi surprise dekat tetamu kan. So bila orang buka dia kata, wow, daging. Dan damit. Dan letakkan. Ich habe meine Hände gewaschen. Dia dah basuh tangan, dia kata, so jangan risau. Kau beli palau. Kau beli palau. So kita dekat sikit. Close up. Oh my god. So, begitulah. Selesai sahaja. No, bersiap saja. Berakhir sudah video kami pada kali ini. Zainab pun telah mengajar saya bagaimana kita memasak masakan ini. Dan sangat interesting, banyak benda yang saya pelajari. So, Zainab, hast du einen Wunsch? Ich wünsche euch ein tolles Fastenbrechen, guten Appetit und dass ihr noch durchhaltet die letzten 3 Wochen mit Ramadan. Selamat berbuka puasa pada siapa yang berpuasa di seluruh dunia. Dan jangan lupa subscribe. Tekan butang notification, sangat penting untuk mengetahui update kami seterusnya, update video kami seterusnya. So, salam Ramadan, bye bye. Tschüss. Jangan lupa subscribe dan tekan butang lonceng untuk dapatkan channel update ini.